제한 나로가 가생바 나시만 가생바 부스카리 놈이가 참그때 나시만 목사도 웃지나 베베 아나다니 장하가도 잡아가다가 손 얹어 보니까 나시만이 가사이오라니 왜 오플랭나 누른 달라 맞대라 달로 나면 쿠쇼 야 쿠시니 붙이세 아브로 쿠쇼 아니 쿠쇼 아니 그나 손아라나 제가 바로 제가 보고 또 울고 언니만 보고 나 심하니 나 빼고 가세요 우리 알아 맞대는 참 부자 제 거라서 오늘 가세요 나 알아 하이라 Bicara orang apa sih mak? Ada yang ingin cakap tapi sesuk di bawah mak. Yang mana sah cuma bilang mau nak kena. Ayo membeli. Ya, tumpah macam aku pergi suku, betul lah. Nak si mangi, nak apa? Gisa kalau kasih apa sih nak? Ini tu mukut betul lah. Nak si mangi sah pun dina. Nak pergi suku parti china. Nak si mangi kasih apa sekali nak? Apa nasib mana kasih yang mana untuk kena ni na? Aku mai kan nasib mana belak pakai tangan kena mungkin. Aku menghenti nasib mana tangan nampak dia tangan kena dan berjuang kian. Pakai orang bebeo, insan orang beben. Anjing mai kan Kristen ni apa harus semua kapak tu jenis jiswa tangan belak ke kamkan ada tak? Nasib mana orang orang kaya cik ah? Nasib mana yuk nari cik? Nasib mana kasih ni pun nasib mana musuk ke? Musuk kan mana? Ya tangan kena ni ramu tak? Nasib mana? Jika orang nasib mana orang ni nasib mana sekarang pun macam macam lah. Tunggu-tunggu. Kita masuk ke rumah. Lima pilihan lah. Kamu sekian aja.